RM10,000 buat apa? RM70,000 buat letak kat tampar je muka. LC ada konten tak? Ada. Rindu OC, eh, terima kasih. Rindu saya, jangan rindu-rindu. Saya malu lah bila orang duduk rindu-rindu. Jual kereta ke tu? Ya, yeah, bro. Hello Osman, ya. Yeah. OC kata ada malam ni. Jangan terasa kan dah. Kau tak salah pun dengan ayat tu. Eh, tak ada lah. Saya cuma nak clarify je. Takut orang salah faham ke apa ke. Tapi mostly memang ayat tu memang tak tahulah. Tak tahu negara Pahang pula. Negeri Pahang ke yang guna ke apa ke kan. Tapi as saya tahu, Jakun tu motor excited. Dia macam terlebih excited lah macam tu. Itu maksud saya. Saya tak nak lah masyarakat orang asli salah faham ke apa ke. Saya tak nak lah benda tu. Maksudnya diorang boleh suka saya tiba-tiba sebabkan saya salah, tak ada yang tak beri keterangan, diorang tak suka saya. Macam tak nak lah. Lepas tu saya nak clarify. Sabar pun guna masa macam tu. Oh ya ke? Saya tak tahu. Bawa balik kerja ke? Ya, yeah. Nak kena simpan kereta je, no? Osman dah makan ke? Dah bro. Tak makan baru lepas masak. Nak masak telur je lagi. Telur dengan kicap lagi. Osi tarik bank ke tak? Ya, sekejap sebab nak tunggu ambil kereta tu lagi. Hello. Hello bro, kat mana bro? Dekat dataran bro. Dataran? Buat apa bro? Nak ambil gilong kai sekejap. Bang, hantar gilong kai boleh bang? Tak, kita orang ada job ni. Apa dia? Job apa? Kita orang ada job. Haa, ikut tak? Job apa? Tanya job dulu. Kita jumpa dekat tempat yang kawasan ni dingin. Job apa? Aku tanya. Tak, eh, kau kena bank? Kita ada job ni. Ya. Yeah. Kawasan dingin tak? Job apa dia? Kita jumpa ke tempat, aku bagi location nanti. Okay. Aduh dah, orang tanya job apa. Rindu OC dengan Boran. Ekot first okey lagi tak? Sampai 27 kena bang. Eh sini bapa. Oh bang, jangan. Okay bang, thank you bang. I love you. Alright. Bang, keluar je bang. Bang, keluar je. Ha? Keluar je. Bagi kod baju ni kat saya. Sekejap. Baju lawa ke? Sekejap, sini je bang. Ah, tak apa bang. Tak kena dengan saya. Ha? Eh, TV kau ada lagi ke? 187. Job besar tu kot. Bro, nak ID? 1847.
Bro, bro, nak ID bro. 400 1847. Bro, bro. Ah, ha, dengar. ID ID bro. 1847. Aduh, asal diam ni. Bro. Bro, ID bro. Bro. Ha, asal dia diam eh. Oi. Oi. Lo. Ha. Bang, ID bang. Tulis, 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 kata boleh tulis. Tak dengar. Apa dia bang? Bang, tulis bang, tulis, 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 tulis. Bang, tulis bang. Dia bug ke ni? Bang, abang pergi ambil kat SSD Shaw bang. Saya tak dayan abang ni. Pergi ambil kat ni, Pala Tobi ke? ID, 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 ID. Ha. ID 1847. Abang Osi jangan lupa tengok balik kat YouTube Fisha, okey? Osi, okey ke, okey? Kena bet, haa. Abang marah saya ke, bang? Abang tak okey ni, bang. Bang, abang marah saya ke? Haa, abang dengar pula. Abang marah saya ke? Saya dah jumpa orang macam abang ni dekat 20 kali, bang. Bang, member saya ni baran sikit bang. Ya, yeah, nampak bang, baran tempat tu lah. Seluar pun dalam kasut tu. Seluar pun dalam kasut si baran tu. Aku tak ada masa nak pergi tu. Okay, sorry lah. Dah bergurau sikit. Dia, dia ni tengah period sikit bang. Sorry bang. Tu kereta saya, kereta saya, kereta saya tu. Kereta saya tu. Kata nak bagi. Takkan nak bagi awak. Bagi duit untuk longkai je. Terima kasih bro. Oh, bagi duit je. Kereta tak bagi. Ya yeah, bro, sorry bro. Okay, okay. Semoga... Jangan diri bro. Okay, left you. Bye-bye. Bye, lebih more. Bang, tepi sikit boleh tak? Langgar lagi. Eh bang, elok-elok ah. Bang! Bang, apa ni bang? Bang, turun bang. Apa ni bang? Jalan saya ni abang wrong way kenapa? Sorry abang. Abang saya gitu tadi abang rowing tau jalan saya ni. Ye. Yeah. Ye lah abang agak-agak abang dah salah kita saya abang langgar ni. Ai tak kena, tak kena mata tau. Mata abang memang tak kena, mata saya kena ni. Abang langgar. Ah bayar bayar ganti rugi ah. Ai tak kena langsung tau. Kena abang, abang agak-agak abang. Aduh bang, settle lah bang. Okey, sekarang ni macam mana? Cerita macam mana bro? Okey, kau nak nak lepas tak lepas? Nak lepas tak lepas? Macam ni bang. Okey, nama siapa? Nama siapa? Nama Abdul Samad. Abdul Samad. Okey, sekarang ni aku nak kau pergi GPN tukar nama, okey? Boleh? Ha, boleh. Sebab boleh. Tak nak nama Abdul Samad ni aku dah anti, okey? Aku takut jumpa kau sekali lagi, okey? Okey, okey. Kau okay, tahu tak aku siapa? Tahu, tahu, tahu. Siapa? Osman Cicak. Faham, tahu pun. Ha. Aku siapa? Osman Cicak. Ya, tahu aku kat dalam ni aku siapa? Gangster besar. Faham? Baik bang, baik bang. Semua bang. Orga bawah siapa? Osman Cicak. Ya, yeah. Siapa ketua? Osman Cicak. Siapa kepala yang paling tinggi dalam FRP? Osman Cicak. Tak dengar. Osman Cicak. Ya, yeah, bagus. Aku suka kau. Okey dah. Okey, okey. Berapa ID kau? ID. Kau ada duit? 2084. Berapa? 2084. Dalam bank kau berapa duit? Jap. Jujur, jujur, jujur. Aku nak orang jujur. 2,000, 2,000 ke? Ada 2,000. ID kau apa? Berapa ID kau? Aku nak tanya ni. 2,2084. Haa, 2,0,8,4 2,0,8,4. Okey, ni duit kau. Kau nak pergi longkai? Haa. Ambil apa? Nak ambil kereta. Ingat, kalau orang tanya kau, siapa paling berkuasa? Siapa? Kau jawab siapa? Osman Cicak. Ah, siapa paling kuat? Osman Cicak. Okey dah. Terima kasih bang. Okay. I love you. Siapa bang kau? Okey, okey, tak, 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 tak. Panggil ayah, ayah. Okey, ayah. Tak nak ayah dah ramai, panggil daddy. Daddy Osman. Okey. Ah, daddy Osman, okey. Kau jumpa aku daddy Osman, okey. Aku ingat muka kau ni. Ah. Okey, daddy Osman, okey. Okey, okey. Siapa aku? Papa Osman. Siapa aku?
Papa Osman. Ya, tak siapa aku daddy apa? Di Osman. Ya, bagus. Jaranglah abang ni. Bang, asal pergi bang dekat longkai. Hantar dekat longkai ke jadah ni, budak tu baru nak pergi longkai. Saya beti habis ni, baru nak call abang. Ya. Allah, jatuh pula budak tu. Aku rasa budak ni tak sisi. Kau dah kenapa ni? Jami tau si. Bukan dry baby, bukan dry. Wait, thank you Fisha, thank you mana bagi gift. Ni Korea tu, taklah, ni tu siaran ulangan kakak, salah ulangan. Dia dah gerak, alah bang krik ni. Salah ulangan. Ya, siaran. Kau nak pergi mana dengan dah? Jelah, si Bahino ni duk call-call aku lepas tu. Hello. Mana si? Mana aku kat location kau ni? Lah, aku dah sampai ni. Nampak aku tak? Mana kau? Kat belakang. Belakang mana? Ya, tunggu situ, tunggu situ. Tunggu situ, Sat. Ni ke? Ni ke dia? Takkan berubah dah. Eh, bodoh. Dia tembak pula. Sudi, sudi, sudi. Ya, tuan. Pasal apa, tuan? Buat apa ni? Tak buat apa ni, abang mamu ke? Oh, saya abang PJ eh. Abang Maslan. Abang PJ. PJ mana pula ni? Yang lawan awak tu. Oh, eh. Yang naik motor tu. Ya, saya lah. Ini abang bawa siapa? Dua orang belakang ni, bang. Ini anggota saya lah. Oh, tapi abang depan ni. Dua orang ini siapa? Apa benda ni, tuan? Tu apa benda ni? Tak tahulah, ui. PDB awak curi ni. Timebot eh. Oh, dia sambut. Eh, saya tak sini sambut. Dia buat apa sini? Pergi tanda. Osman! Cik Roman kata pilih, cik. Wadah. Dia benda. Ni, brother wash suku ni sekali. Ni, berhenti tepi. Ni. Ni, kawan saya tu. Yang rambut pang. Ni kisah apa ni, tuan? Oh, tak ada. Kami sedang membuat rondaan. Buat rondaan asalah ramai sangat untuk satu kereta, tuan? Ah, sebab dia langgar traffic light depan kami tu. Ya, takkan ramai. Dia lari. Jom, nak ikut tuan. Nak ikut. Osman. Osman. Jilat tempat. Awak nak lari, ya? Sini. Awak ni beri kan, Zain. Dia takut. Osman. Kereta aku sini. Sini. Kereta aku tu. Tak payah, Osman. Tak payah. Dia orang jahat. Jangan, Osman. Cepat. Sorry tuan. Ya, yeah, amaran pertama diberi ke Ajay. Hentikan kena Ajay. PJ. Ya, gila pun PJ. Wadah.
Escort tuan, escort. Saya teman, saya teman. Tembak tuan, tembak. Dia langgar polis, dia langgar polis. Saya langgar polis. Saya itu tayar, saya itu tayar. Okay, tiada amarah lagi. Jatuh poli. Masalah jatuh poli tu tadi aku langgar. Poli tu jatuh tadi. Masalah jatuh poli tu aku langgar. Ni ada dekat tepi, tepi kali je. Cik, salah orang, cik. Salah orang, cik. Macam escort Zui pun buat apa tak tahu tadi tu. Aku nak seminyak tu. Bang ATM cik-cik mana? Eh, terima kasih tu follow saya. Saya budak baru lagi. Sorry korang sebab saya baru main GTA. Thank you for support. Weh serius lah 1.2k live. Padahal baru je main GTA ni. Baru live ni, akaun baru, akaun. Saya budak baru lagi korang. Terima kasih korang. Kan, terima kasih dah. Saya baru lagi untuk join live streaming tapi dah 1002 dah yang tolong saya eh. Terima kasih eh. 1002 lah sekarang ni. Yosman cicak. Usin Telapia. Sorry lah Usin. Saya baru buat live ni. Saya tak pernah lagi live. Ini first time saya live dah 1.2k. Terima kasih eh view eh. Walaupun follower saya rendah, tapi terima kasih eh. Yang mana yang tak kenal saya, saya Osman Cicak. Salam kenal eh. Baik ah Osman, eh terima kasih. Beria ah, dulu kata-kata je sekarang satu penuh belagak dah. Batal, okay, okay. Sorry bro, sorry bro, sorry bro, sorry bro. Osman, yelah ini first time Osman buat aircon live eh. Live TikTok. Kekanda-kekanda, okey? Ini Osman, okey? Tak nak pergi stahil. Stahil apa? Belagak lu, eh takdelah. Apalah. Memang belagak pun. Belagak apa? Memang belagak. Eh, titik jaga lah, bro. Baru lagi tu. Cik, kau okey, cik? Okey, jom. Okey. Ya Allah. Tuan, saya tolong tuan, saya tolong tuan. Tuan tangkap dia, saya tolong tuan, tuan. Tuan, saya tolong tuan. Tuan tangkap dia, saya akan langgar dia, tuan. Tuan, saya tolong tuan. Saya tolong tuan, saya tolong tuan. Tuan jangan langgar saya tolong dia. Saya tolong tuan. Saya tolong dia pula. Mana dia? Buat elok-elok lah puan bawa kereta. Macam tak cukup laju kereta Osman. Tak, masalahnya saya tak tahu dekat mana. Tuan! Ya Allah. Puan, puan pandai bawa motor tak puan? Ya Allah. Gencana, gencana, gencana. Tuan pandai bawa motor tak bawa motor tuan? Kau ni berbicara. Dah, aku ikut. Ya Allah tuan kan. Eh puan, puan dia makan benda terlarang ke macam mana ni puan? Siapa letak tiang kat sini ni bang? Siapa letak tiang? Bukan tiang eh, saya ada tuan tu puan yang duk langgar-langgar. Tiang ni salah ni bang. Mana dia?
Aku nak blok lah. Tuan, mana kita pintu tuan? Awak ni wrong way dah kenapa? Jom. Mana dia? Mantuan, selangkah tuan, mana tuan? Mana dia tuan, mana dia? Dataran. Okay, wait, tuan. Jujur tuan, aku gen polis, kau relax je. Itu tuan, kejar tuan! Kejar tuan, saya tolong tuan! Saya tolong. Macam kereta aku seluk je. Osman ada cover. Ya Allah, lag pula dah. Osman ada cover ke relak je. Tuan, mana tuan? Masalah je, ada cover pun tak macam ada cover pun. Undercover pun macam apa entah ni. Sekejap. Aku tengah fikir. Dia lalu mandi. Dia lalu beksi. Mesti dia pergi dataran. Tuan, mana tuan? Mana dia tuan? Kelimkan dekat poli kalau dapat tangkap. Ya. Kanciping tu kan dah ajak. Ya Allah, si Dosh ni. Sibuk nak main wheelie. Dah konten tak boleh. Ada. Ya Allah, what's that? Dia boleh tangkap kan? Sedap pula jadi polis eh. Hello Osman. Kau kat mana? Aku dekat tepi pantai ni. Gila. Kat poli kejar lagi ke? Kejarlah. Pergi dataran. Aku tolong kau. Aku langgar polis tu. Kau menipu. Aku langgar polis tu. Tadi aku langgar 3 polis tu. Okey, jap. Aku tengah lari lagi ni, jap. Aku buat macam kejar-kejar kau tu, punya aku break. Aku break. Okey, betul eh? Okey. Okey. Kau dah dataran. Okay. Kita main pusing-pusing okay. Dataran kan? Okey. Kanan kau sawuk eh. Itulah pasal. Dah dapat lah kanan. Dia dapat dia. Kong, dia dah dapat dia. Atau belum lagi? Asal lah buya pula ni. Dekat mana ya?
Dia dekat pantai ke dekat hospital? Tuan tengok tuan, ada langgar tuan. Tuan ada langgar tuan. Pening. Pak tuan ada penadol tuan. Ada penadol lah. Pening kepala ni. 92 pula. Oh dia bawa kita sewaktu stres boleh sama. Memang bahaya. Sabarlah tuan. Saya kan tolong tuan tadi. Sama. Saya kan tolong tuan. Apa dia? Saya ada L, saya jamin. Tuan, ada L tuan, ada L tuan. Saya jamin. Okay, tak daftar ni, tak daftar jom kita jamin, ni. Ya Allah, saya tolong tuan kenakan saya pula. Saya beritahu je. Okay. Tuan ni L kawan saya, sumpah. Sama, rambut pink ni pun sama sekali. Apa pula tuan? Sama sekali. Rambut pink sama tuan tu. Ini kalau saya kira sama awak ni, mau dekat 8,000, 7,000 ni sama awak ni. Boleh, tak ada masalah. Dia cuba nak lari. Ribu tak leh ke tuan? Tuan pergi mana? Apa kaitan saya pula? Saya kau tolong tuan tadi. Tak ada. Saya tolong tuan tadi kan? Tak ada. Saya tolong tuan kut. Sini awak nak kena. Saya tolong tuan. Oh, abang YB Alip. Okey, dah diam. Pergi sana batal balik. Okey. Tuan nak craft, tak nak craft. Nak craft boleh. Tak nak craft. Tuan nak saya tak buat salah lagi. Betul. Saya tolong. Okey. Tuan ada masalah apa jatuh tadi? Bukan kami, saya tak jatuh lagi. Dia lembek lutut. Tanya yang tadi tayar tadi. Oh iya ke? Ini memang ada masalah, banyak masalah dia ni. Saya cakap. Okey, sini saya nak nyatakan sama cik eh. Asal pula saya. Mana boleh tu apa benda lah. Sabar jap. Apalah saya ada kaitannya. Yelah. Ya Allah, kena juga. Awak memandu dengan strap lepas tu langgar kereta orang. Betul. Dia langgar kereta tuan. Dia langgar kereta tuan. Kita pergi kat semak. Okay, awak buka baju awak. Anggota dah ada semak sangat. Sorry. Okay, ni tuan. Tuan, sambung ni. Dia langgar kereta tuan tadi. Kereta tak daftar, langgar kereta. Ya Allah, tuan, saya kata tolong tuan tadi tangkap dia. Pening tadi. Saya tolong tuan tadi kan. Kami tangkap dia dekat sini, awak tak ada pun. Ya, dekat datangan tadi saya langgar sampai kereta dia rosak ni saya buat. Tak ada, dia pening. Memandu sangat bahaya. Bukan. Langgar lagi. Saya nak tolong tuan. Hai Usi, kedai membeli ayam. Kereta modify tuan, bonet tak ada tuan. Bonet dah hilang. Memandu melawan arus lagi dia. Okey. Sorry tuan. Kalau betul-betul tuan nak saman tuan, kejar saya dulu. Boleh tuan betul-betul saman. Tak boleh, awak dah serah diri kat sini. Apa kami nak kejar ni? Ini kan saya tolong kawan saya. Kami mengantuk, awak suruh gerak bantal. Betul. Apa berkaitan dengan mengantuk pula tiba-tiba ni? Kenapa nak tidur dengan tiba-tiba? Apa kaitan dengan sorong bantal dengan tarik papan? Sorong papan, tarik papan. Awak dah serah tadi. Kami tangkap lah lalang awak dah buat tadi. Tahu apa kami nak kejar lagi, orang dah datang sini. Tapi tuan kan itu dia yang bersalah tu. Orang dia selfie pula, dia menganjing tu. Ada menganjing tuan tu. Tuan, saya nak ambil gambar korang semua. Ini yang mengaku ni. Saya memandu sambil stres, saya pening. Tak. Saya langgar kawan saya tuan. Tak, tuan saya stres tadi kan, saya kejar sekali dengan tuan. Saya stres sekali. Takkan kau boleh buat vlog pula. Stres sambil memandu sampai 300. Saya sekarang dengan kawan saya Osman tengah kena tahan polis. Hai semua, polis. Awak ni dia buat video kan sebelum saya saman provokasi. Awak jangan ya, awak ada usul. Okey. Okey, baik. Ni dia nak viral masuk oh media. Tuan tak craft saya lagi kan waktu tu. Tangan saya masih terbuka. Craft. Tuan tak apa habis tu sebut macam mana? Awak akan masuk awak ni. Dia sebut macam mana? Craft pedang merah. Awak nak craft apa? Ada syak case ke? Ada syak case pada awak nak craft. Craft. Tuan tak craft. Craft betul. Craft lain. Media.
Eh, kami rakah dah awak tadi. Weh, dia lawa siap. Siap, saya pergi gambar sekejap. Tuan kaf semula. Tuan, mencurigakan ni tuan. Saya rasa unit D7 kena check badan ni. Takut bawa dadah. D7 ni. Baik, baik. Cakap pasal badan dia. Kita dah kaf, dia kata kita tak gari lagi. Dia ni sedar tak sedar dia ni. Haa, dia sedar tak sedar ni. Tuan, tuan, janganlah tuan. Saya tak ada kaitan dengan ini kat kuasa saya. Izin kasih pasal badan anda. Oh, ingat Ijo Mushiro. Bukan. Ijo Mushiro kan. Hei, jangan begitu. Oh, lama. Ya Allah, tuan. Tuan, ada apa? Ada belon, ada belon ke? Oh, dia ada L, dia ada long drill. Oh, banyak saya cakap dah, dia penjenayah tuan. Saya dah cakap tuan, dia penjenayah. Kan saya cakap dia penjenayah. Putra Jaya singgah jumpa. Kan saya cakap dia penjenayah tuan. Perlukan pipi ke? Tuan, tuan. Tuan lagu Abu Yang orang tak nyanyi macam tu dah. Oh, tengah nyanyi macam ni tuan. Orang nyanyi macam ni. Oh Abu Yang pasar ikan di Putrajaya. Wih, sedap lah tuan. Tuan, saya tahu macam kenapa tuan, tuan, dia stres tuan. Dia isap batu tuan dalam kereta tu. Wah, ada batu ke? Isap batu. Dulu sama-sama isap batu dalam batu. Itu batu. Itulah itu. Isap batu, batu berbulu, bulu pun. Ah, tu macam mana ni? Saya rasa tuan, macam ni tuan. Okey tuan, saya ni tolong tuan tadi betul tak? Untuk dia ni betul tak? Tapi takkan tiba-tiba saya pula kena betul tak tuan? Saya rasa 3,000 tuan dia tuan. Sebab apa tuan? Satu benda budak trister, budak trister. Ah, budak trister? Mana pula budak trister tu? Pakai baju gangster tu boleh check tu. Pakai baju gangster tu. Biar abaikan je tuan, abaikan. Ini trickster. Eh tak payah. Ini dia. Tak payah. Tak payah, tak payah, tak payah. Tak payah. Siapa tu perempuan ni suka pula aku dengan dia ni? Oh. Ah ni awak ni macam mana awak ni banyak barang dalam badan awak ni awak kena kena kita panjang awak punya kes ni buat kebalai. Aduh, ni kerja ni. Apalah tuan, saya tak ada kaitan ke tuan. Kalau tuan kejar saya dulu okey tak dulu tuan. Oh betul. Ya tak boleh. Kami dah tangkap awak, kenapa kami nak kejar awak pula? Ya yeah, semulalah sebenarnya saya tahu mana saya ada kaitan. Mana ada polis yang melepaskan orang untuk kami kejar? Saya kan nak tolong tuan tadi tangkap dia ni. Dia ni kan bermain. Tak boleh, nanti saya lepaskan awak. Nanti akan awak akan langgar anggota lagi banyak sama awak esok. Banyak salah faham ni anggota. Betul Aman. Betul tuan. Dia cakap dia tolong kita. So maksud dia masa dia langgar-langgar tu maksudnya dia nak pergi kita. Bila kita bukan, dah kesalahan dia bukan. Tu. Ah betul. Ah, betul. Dia nak tolong kita tentang kita punya tu. Lagi macam mana dia dah kena kau. Jadi kita saman dia ni. Betul. Polis tak kena jasa. Awak kan tolong. Kalau awak menidakkan benda ni, awak tak masuk awak nak tolong. Awak mengacau kami tadi. Polis tak kena jasa. Aku duduk langgar-langgar dia tadi. Betul lah, awak cakap awak nak tolong. Betul. Sampailah puan ni tadi accident pun saya tolong. Mike dia berdiri tu kan berdiri. Tak tolong saya pun. Saya tolong, saya cakap tuan orat tak orat. Tuan ambil batu ke tak ambil batu je. Kaki klaim. Betul. Tuan tadi accident, saya tunggu dia tadi. Tunggu dia bangun. Betul tak tuan? Itu tolong, itu tolong tengok. Ya, janji tolong tak puan kan puan. Tapi tuan, tak salah dia kata orang tadi kan. Dia pelat ke apa? Tapi itu bukan maksud dia. Betul maksud dia kan bila dia langgar-langgar semua betul kita boleh saman dia, kita dapat duit, kita boleh bagi anak cucu makan. Ha, itu maksud okay, dia. Sekarang ni saya tanya tuan. Kenapa makasih semalam tu? Terima kasih banyak-banyaklah tuan. Tuan. Memang baik hati sangatlah. Tuan. Terima kasih tuan. Saya nak tanya sikit boleh tuan. Kami tolong kami semua benda tadi Wah, mudah awak berdialog Itu je. Pakai jalan awak. Awak punya saman ni kalau kira-kira ni ada sepucuk sepitul. Sepitul. Makan. Ah. Okay tuan, macam ni tuan Polis ada kosong tak tuan? Macam senang je buat duit tuan. Boleh tak saya cakap? Ini bukan soal senang ke buat duit awak. Tak. So hari semalam lah semalam saya pergi balai polis. Saya tanya pulang. Aduh semalam lah tuan ya. Semalam. Pas. Hari ni dah lain dah di bulan lain. Move on je lah. Semalam pergi cerita, hari ni pergi cerita lain lah. Kau tunggu aku kaf, aku tumbuk muka kau macam tu lah. Wah, awak ugut nak tumbuk dia. Wah, dapat nak tumbuk saya pula. Oh. Saya untuk tumbukan saya tu saya minta dia 1000 tuan Seribu eh. Sama malu. Sama malu saya minta 1000. Sama malu. Tuan ambil duit tu. Seribu tu tuan ambil. Sama malu satu atas 1 juta. Okey tuan pergi ses duit saya dia 1000 je. Tengok sis. Dia tipu tu, dia tipu. Sias tuan, sias. Takkan pakai Sylvia baru kereta baru keluar aku. Tuan. Ada kontrak ada. Kita ambil kereta dia. Ambil kereta je lah, senang. Kau baru pas. Kau pas lah, sini dah.
Kita ambil kereta dia, kontrak dia. Janganlah macam tu tuan, bagi muka saya tuan. Ni kenderaan tak berdaftar lagi, 1100. Kita tak berdaftar lagi. Barang rompakan dalam badan. Oh, banyak tu tuan, salah tu. Senjata 500, dah 2500. Tumpah lepas ni, aku, apa lagi, aku, memandu setiap secara membahaya. Betul, salah. Tadi. Aku bunuh lagi. Salah tadi. Kereta tak cukup sifat. Itulah kalau tadi kalau ada orang tadi tu, betul, kalau ada orang tadi jelang. Salah arah. Ha, kalau ada orang tadi dah, dah 3000 lebih lah kat situ. Cuba tuan bayangkan kalau ada orang tempoh tuan. Takkan mati orang. Memang tu. Ada, memang ada orang. Itulah bahaya tu. Tak payah bayang, memang ada yang mati tadi tu. Bahaya tu tuan. Itulah keselamatan rakyat ni kejaga. Itulah tuan 5000 lah tuan. Masalah yang awak tu, awak yang langgar. Nampak berak lagi je. Dah kalau tak tahan tuan takkan nak kemut. Berak lah betul tak? Tuan duk borak-borak, duk borak-borak, saya tak tahan. Siap je lah nak berak, kawan awak boleh tolong buka. Takkan saya pula. Takkan saya pula. Benda tu nak keluar tuan, takkan kita nak tolak masuk dalam balik semula betul tak tuan? Kita lepaskan lah. Saya rasa dia 5,000 je lah kot. Ni saman awak ni, saya kira-kira dekat 4,000 juga ni saman awak. Yelah, 5,000 je. Eh, kau bayar. Aku tak ada duit ni. Engkau yang nak sangat. Member kukul jap, member kukul jap. Aku tak ada duit ni. Mana je? Kat 4,000 ni sama nak. Saya cari duit tuan, tuan gisa sebab dia. Lima. Saya ada 1,000 je ni. Duit saya. Bukan 5,000 lebih ke? Saya tak ada kaitan apa-apa tuan, dia yang salah. Saya datang ni buang macam seradi nak tengok dia macam mana hasil tadi. Saya tahu saya kena tuan. Apa ni tuan? Awak memang nak tengok hasil dia macam mana. Tapi awak sedar tak awak sendiri membahayakan orang lain tadi. Tapi kan, membahayakan kami juga tadi. Tapi kan saya tolong tuan juga, betul tak tuan? Saya tolong langgar dia tadi, tolong dia suruh berhenti. Sebab apa, saya tak suka rakyat ni. Dia macam buat polis ni macam anjing-anjing dia. Faham tak? Saya just tolong dia apa yang boleh tolong tadi tuan. Tapi yelah, memang salah saya. Sebabkan saya tak cukup sifat, kereta semua benda kan. Tapi saya, niat saya baik tuan. Tu je tuan, niat saya baik tuan. Ni tuan malam macam mana ni? Pergi muka lah tuan Alay. Tak boleh, dia ada itu sepitul. Sepitul, baik awak sebut hospital. Sekarang ni ada L ada rompakan dah sembuh setengah dah. Ya, tapi kan saya kata ada kaitan dengan kes tuan. Saya just datang ke tuan. Kenapa tuan nak check saya? Saya tak ada buat salah dengan tuan, betul tak tuan? Ni barang daripada awak ni salah ni. Ya, tapi masalahnya saya tak buat salah dengan tuan. Kenapa tuan tiba-tiba nak cuff saya? Itu persoalannya tuan. Sebab tuan nak ada salah lah dengan awak. Salahnya saya nak tanya awak. Kata depannya bawa motor tadi. Provokasi tuan, provokasi. RM5,000 lagi. Memang dia tak pandai. Memang dia tak pandai bawa motor lah. Dia pergi langgar dinding buat apa? Dia banyak tak tiang tu yang salah. Ni macam mana ni? Sama benda. Saya rasa dia ni RM5,000 tuan. Mana awak nak ni, nak RM5,000 ke nak RM9,000 ni? Awak pilih lah, pilih. Sekejap sama tuan, tengah makan. Okey, makan dulu. Awak boleh makan nak kunyah lagi. Mana dia boleh makan tuan? Dia kan ada kaf. Tuan, cuba cek dalam duit dia berapa tuan. Cek tuan? RM1,000. Cek je tuan. Banyak ni dalam bank ada lagi ni. RM1,000, duit saya buat cash RM1,000. Berapa tuan, berapa? Dalam bank ada lagi ni. Boleh ni bayar sama ni. Berapa digit tuan? Ada berapa digit? Cakap je tuan. Ada 5 digit. Oh, ada banyak digit ni, rambang ni. Weh, banyak. Ada pistol, pistol bu banyak. Weh, weh, bah, itu kalau pistol. Itu bu ekon bank halal. Belum ekon bank haram lagi. Belum ekon bank haram lagi. Itu pistol tu tinggi tuan kalau nak ni tu, nak lepas tu. Pistol tinggi tu. Bahaya tu. Pistol ni. Sebab saya dia tengok muka pun macam weh, teruk muka macam nak rompak orang. Saya risau juga tuan. Awak pistol apa nak samun orang? Saya rasa samun ni. Awak ni? RM5,000 ke RM9,000 awak nak? Dah pilih lah, mana Osman? Osman? Dia betul-betul makan ni. Makan dia betul-betul mayati ni. Cik Osman, jangan lama sangat. Osman. Cik Osman. Cik Osman. Cik Osman, awak tak nak makan. Tak, dia pandai tuan. Makan nasi ke apa? Dia pandai tuan. Tak.
Tuan, tuan. Dia pandai tuan, dia nak ikis tuan, dia nak buang ikis. Tuan, masalahnya saya punya pizza dengan air 20 dengan 28. Saya kena makan lah. Ya, masak orang-orang pun lapar juga. Awak kalau nak makan sampai habis, awak cerita kali hari dulu. Tak, masalahnya pizza kat sini 20 dah. 28 dia nak mati dah, saya makan lah. Awak nak serah diri ke? Asal tu? Tak ada apa. Tolong yang keadaan, tolong jauh cik. Ni Cik Osman, saya tanya awak ni, RM5,000 ke RM9,000 ni awak nak bayar ni? Saya tak bersalah, saya kan tolong tuan tadi. Ya, awak tak bersalah. Ya, tak bersalah tapi ada pintul tu. Tak, saya kan tolong tuan, tiba-tiba tuan kaf saya, tuan yang bersalah. Eh, mana boleh, tuan ada pintul. Melainkan tiba, tak. Ada barang dari ATM lagi ni. Tak. Macam muka-muka berjenayah ni. Saya starting pun tak ada acu pistol kat tuan. Tak ada pun. Saya datang dengan sukarela tadi. Nak tengok apa yang jadi dekat dia ni. Eh, mana boleh. Tak ada langkah tadi tuan. Maksudnya awak ada niat lah nak acu pistol kat tuan. Tak ada. Betul. Ya Allah. Saya setuju tuan. Saya setuju tuan. Yang benda tu tuan, saya setuju. Macam ni kau kata nak tolong kami. Saya tolong tuan tadi. Saya rasa itu bukan, itu bukan mu nak tu tolong. Tu mu nak macam nak hianat. Faham tak tuan? Awak nak kawan awak ke tangkap, tapi awak punya betul badan pun tak clean, awak pun buat kesalahan. Macam mana awak nak tolong kawan awak? Macam mana awak nak tolong kami? Ya tuan, bagi lagi tuan. Jom tuan tengah makan. Bagi lagi tuan. Makan lagi. Bagi lagi. Eh, hey, komen kawan. Macam ni tuan, kita hantarkan bulu lah tuan. Bagi dia makan dengan bulu. Awak nak bayar sama kita ni. Senang tuan. Nak makan sangat. Ini kalau nak makan sangat. Dapat tuan. Ini kalau apa ni? Hantar sungai tulu, sungai bulu je tuan. Ini apa? Sungai tulu. Sungai tulu. Sungai tulu. Tak, saya rasa, eh, kau tahu berapa ni Osman kau kena CS ni tuan? Atau paling-paling paling-paling pun 500 CS ni. Buatlah tuan, bagi je lah tuan. Mana bila aku tak masuk-masuk ni? Dekat beg ikan pasar baru lama. Tak apa tuan, saya dah tolong tuan. Betul lah, saya tolong tuan, tuan buat macam ni tak apa lah, okey tak? Betul lah. Saya cakap awak lagi sekali, betul lah awak nak CS lah, awak tak nak bayar lah. Ya tuan, tak apa tuan. Ya baik, tak apa, tak malah macam mana. Apa sama pun tak orang bayar tu kan, tolong lah, menyusahkan kita. Tak apa lah. Nak pergi sungai buluh apa ni. Tak apa lah tuan. Betul. Tak apa lah tuan. Dia nak buat macam ni, dia naik motor kot. Apa ya tuan? Apa saya rasa dia salah dia tuan. Saya pergi sungai buluh ya tuan. Saya tolong tuan elok-elok tadi, tuan buat macam ni kat saya. Saya tak, kecil tuan apa tuan. Tak tuan apa buat macam tu tuan. Dia nak tolong tuan je tadi tuan. Kesian dia kat dia tuan. Awak ni tak tu. Awak ni betul-betul lalang awak ni ha. Tak, kesian kat dia tuan. Dia nak, tadi kan nak, tuan nampak dia tahan saya tadi tuan. Okey, awak kesian kat dia apa? Kami semua tak nampak. Awak betul dia, kesian kat dia tuan. Dia niat nak tolong je tuan. Kalau dia tak datang sini dia tak ada apa-apa tuan. Tuan lepas kena dia tuan. Betul awak kesian kat dia ni betul. Dia kesian kat dia tuan. Dia tak apa-apa sama dia. Bayar. Awak bayar sama dia. Awak bayar sampan dia. Kalau betul kesian lah dekat dia. Berapa tuan sama dia tuan? Awak tu cakap dia 5,000 atau 9,000. Tuan. Takkanlah sampai 9,000 tuan. Dia awak sendiri yang kata provokasi tadi. Patut awak menidakkan pula benda tu. Tuan, bagi murah sikit tuan. Bagi dalam. Mana boleh Ipan dalam badan kau ada drill, ada pistol. Kau beri 9,000. Nampak tu. Hello, assalamualaikum. Ada ni. Dekat tepi highway. Takde lah. Macam jap. Lagi dah. Lagi dah. Biasa. Antahlah tuan, saya sangat bulu tuan. Nak macam mana tuan? Saya niat nak tolong tuan, tuan buat macam ni kecewa siut saya. Panggilan the kepada the unit MPV. Dia ingat ada couple dengan kita ke apa? Ada MPV. Balik-balik ambil, balik ambil MPV. Sorang-sorang balik ambil MPV. Baik tuan, saya balik MPV. Bawa, leave you. Gak, leave you. Tambah lagi tu Zul. Tambah lagi tu Zul. Tambah lagi tu Zul. Saya ni lagi geram dengan awak ni. Ya, love you Karuna ya. Ham yang dia kalau biar dia yang. Dia lebih dia yang. Awak ada hospital? Comel lah awak ni. Hai. Si macam nak pergi pergi itu lah, kerja polis lah kalau tu. Corona. Ya. Perona nama ya. Kita boleh blacklist nama dia ni daripada masuk pelapor. Tak boleh blacklist mana boleh.
Osman biawak tadi kan nama dia. Osman Cicak. Eh tuan, saya nak tanya tuan. Semalam saya pergi, pulau-pulau dah tutup eh. Bila dia buka ni? Settle lagi ke Osi? Oh, ingat pulau-pulau buka. Ah, dia memilih ke untuk penjara ni. Awak nak bayar saman dia ke tak ni? Kau tak nak kami. Osi, janganlah macam tu Osi. Aku tahu kau sedih si. Tapi janganlah sampai penjara si. Ya, aku okey. Kau tahu. Tak, kau tahu kan penjara tu macam mana si. Aku okey, kau bayar. Dan si, kau tahu kan penjara tu duduk dalam tu kan busuk si. Kau takkan nak keluar tempat-tempat macam tu si. Okey, okay, kau tuan, okay. CS berapa tuan? CS berapa tuan? 500. CS 500 si. Okey, kau bayar. Kau dah fikir, kau dah fikir masak-masak ke si CS 500? Ya, yeah, dah fikir masak-masak. Kau duduk sibuk cakap drill, kau sibuk cakap hospital, kau cakap bersubahat kau apa benda ni, benda kau bayar. Okey, nombor paket. 2018. Si, sila berada. Si, boleh tak kita turun sekejap? Tolong lah. Tekan escape jap. Escape? Haa, tekan sekejap. Tak nak. Tekan lah sekejap. Tekan lah sekejap. Tak nak. Alah, comel. Terus tekan pun susah. Tekan. Tak nak. Sekejap je. Awak suruh dia urut awak. Haa, ya. Tekan jap. Haa. Tekan lah jap. Tekan lah, nyeng. Tekan jap. Tak nak. Kau ni memang babi. Berapa ibu total tuan? Lima ibu. Eh, tadi 9,000 tu kan? Eh, takkan kau dah tekan-tekan gila. Sembilan lah. Ya Allah, puan ni tak kira tarik kamu ni. Eh, takkanlah sebab 9,000 tu kan? 9,000 tu. 5,000. Ah, 5,000 si. Nombor badan aku 2,2,1. Ya, Abang Syed ni memang sama dengan saya. Terima kasih Abang Syed. Ini dia bayo. Si. Apa dia? 2,000 jadi 2,000. 2,000 apa? 2,2,1,0. Tak, aku CS, aku CS. Eh, janganlah kau ni. Kalau kau cakap jangan, kau bayar. Kau ni pandai babi ya. Geram betul lah kata awak. Siap betul. Dua, aku tu dah kena dengan JPG. Lepas tu kena berapa? 2,0,1,8. 2,0,1,8. 4,000 tadi tuan? Haa, 5,000. 4,000 tak apa? Barang rompakan dia tu saya tak rampas tu. Oh, tak rampas tu? Tak apa, barang rompak. Barang tu tu rampas je. 5,000. Haa, tak apa, barang tu semua tu rampas je. Betul lah, saya rampas semua lah. Haa, rampas. Tapi L jangan. Haa, tak boleh lah kalau dia. Apa ni Pan, L banyak peluru tu Pan. Oh, L banyak peluru, okey. L banyak peluru tu, okey, kita bincang balik. Okey. 2,0,1,8. Kalau L banyak peluru, L kau ada berapa banyak peluru tu? Ada 150. Oi, banyak tu. Kau si Zat, tipu. Sumpah taubat Lila Yasin, O-O-O-C. Okay. Okay. Oh, percaya dia, betul lah, percaya dia. Percaya dah, situ saya percaya. Betul lah, percaya. Kalau macam tu saya percaya dah. 2,1. 2,0,1,8. Eh, awak ni dekat 5 kali saya bagi tahu awak ni. 2,0,1,8. Berapa tuan? Berapa tuan? Awak tahu tak yang Abu Yas seorang yang teliti? Eh, tadi saya dah bayar apa-apa tadi tuan? Mana dah awak bayar apa-apa lagi? Dah bayar lah. Mana ada? Saya dah bayar tadi lah, 3,000. Mana ada orang bayar 3,000? Dah bayar dah tuan, ada timing. Dia time saya cakap tadi, nombor itu badan tuan masuk. Lepas tu saya cakap, rampai je lah. Selepih tu kan saya bagi 3,000. Dalam saya punya cash ni ada 7,000 je. Eh, awak bayar tadi 6,000 sama awak kan? Eh, saya dah bayar lah tuan. Tak masuk tu, tak masuk. Oh tuan, dia bukan buat tu. Dia buat IBG. Transfer lambat sikit masuk. Yelah. Dia buat IBG. Dia bukan buat fund transfer. Saya lambat sikit. Dia pakai IBG. Saya lambat sikit tadi. Dia on the way lagi. Aibin apa buat Aibin? Aibin pula dia tanya. Aibin berapa nombor? Bagi nombor lah, saya nak transfer Aibin. Transfer Aibin pula. Aibin berapa? Zul kapan eh? IBG selalu 3 hari bekerja buat tuan. Biasa macam tu lah. Aku macam tu juga kadang-kadang. Bagi chat saja Aiben. Bank kat tepi tu je? Boleh.
nak gerak ke? Ah, dah, dah check belum? Ah tu, dapat tu. 2018 eh? 2018 eh? Ya, hati tuan. Ya betul. Okey, jap eh. Kereta dia kira rampas pergi cari mangsa. Awak nak iBand ke awak nak? Awak ni mana satu awak ni? Dua berapa tadi? 2018 2018 eh? Ya yeah. Okey, baik. Ha? Cari mangsa ke? Oh, kerja nak duit je. 2018 aku tak bersalah pun kena bagi duit tiba-tiba. Dia bagi 1000 lagi 3000 lah. Kita bagi muka gila kan. Dia memang limit lah transaction awak ni. Ya yeah, memang limit. Tak boleh. Tak boleh sebab nak kena konti. Ya yeah, 3 hari pekerja. Eh hey, thank you for the train. Terima kasih untuk train. Semoga dimurahkan rezeki selalu. Dipanjang umur. Woy, terima kasih for the handheld. Semoga dimurahkan rezeki selalu. Dah 2-0. Kenapa nak cakap macam tu dalam game? Sampai malam ke kat sini? Eh tak lah saya. Oh sini dah malam dah. Dekat real life okay, petang. Eh. Belum 1000 lagi. Memang rambut perempuan tu terkeluar ke? Dia ingat fashion kot, dia acah-acah style tu. Mana boleh baca komen dalam game? Memang tuan ni kuat makan duit ke? Ah, saya rasa macam tu juga. Entah. Ah ni, tak awak beredar ke sini ya. Nak tolong pastikan badan tu clean dulu eh. Tak nak. Wah, awak cakap tak nak eh. Okay. Naik, bodoh. Itu kereta aku curi je biar. Kereta apa? Itu kereta tu pink ni aku curi. Tadi tak pun. Kita dah tarang balik lah. Ni saya nak tanya semua ada lagi lah. Tuan sana lah puan! Puan! Ya Allah lah. La ilah ilah. Tak! Puan tu duduk depan. Duduk kacau-kacau gitu. Awak laju-laju nak pergi mana? Laju, saya nak jalan. Puan, apa puan tengok dengan helmet tak pakai ya? Ya Allah. Kejap. Dia kejar, dia kejar. Ada tak, kalau ada belakang aku nak tekan break. Dia tak kejar. Kak slow sikit, slow sikit. Dia kejar, dia jalan. Okay, kejap, kejap, jalan. Jalan, break. Sekejap, slow sikit. Dia slow, dia slow. Dia slow, dia slow. Okay, tembak. Ah, break. Apa langgar ni tuan? Kena. Eh, tak jatuh gila. Ah, dia tak jatuh. 5 from someone. Hadiah dari fans Kamanda. Sama, sorry friend. Bro, okay ya bro. Brother. Bro, lokey dah bro. Are you okay, brother? Lokey dah bro. Brother. Tak okay, brother. Dah ke santai kawan. Saya habut betul lah hari ni. Aduh. Apa lagi kuan tu aku lupa lah. Pasal Kuandi Putrajaya. Ya, yeah, betul tu. Hey, terima kasih, bang. Abang Samuan selalu ada yang terima kasih. Yut dah. Memang tak ada bakat lah. Aku memang tak ada bakat siut buat kereta. Eh kau dah tengok dah video seterusnya? Yang Hindustan tu. Sedap tak video tu? Saya dah minta maaf. Dia best tak? Aduh saya last lah buat benda gitu. Eh hey, mana medik? Tak basat, dia tak duit lagi. Bukan bari ni mati. Okey bang. Nak bersin tak musikal tak? Nafas. Gana ya. Part 3 dah tengok tapi tergantung dia ada lagi. Ada dalam dua, satu okay. last. Tak nafas cik? Ya yeah, dah tarik nafas. Dah eh? Bunyi mana bunyi? Suara tarik nafas. Eh siapa band besar ni? Oh
Mana tahu. Jom hijack. Jom. Dua yang. Kita tembak masuk kita belah. Macam ni. Boleh? Ngam. Boleh. Kita tembak masuk kita belah. Lepas tu? Masuk kita belah dia. Oh, tak ada kaitan apa-apa lah. Kita ada kaitan tapi kita belah je lah. Maksudnya tembak gitu-gitulah. Tembak gitu-gitu je lah. Kita belah. Nak, macam mana? Dia kejar kita lah. Dia kejar. Okay, on. Jom, kau bawa kereta. Asal aku pula kena bawa kereta. Okay, kita pergi kat orang. Nanti aku yang kena saman. Tak. Saman aku yang bayar. Engkau ada berapa duit kau dalam bank? Aku dah tinggal 1,000. Aku ada banyak duit. Tapi berapa tadi tengok? tadi bukan salah aku ni. Cuba tengok duit. Cuba tengok duit jap. Oh, ingam. Sikit sangat 70,000 tu. Ya, yeah, tengah jual kereta tak ada orang beli. Usah asal lori tu baik-baik kan. Kau bak. Lipu video saya. Tengah live macam mana boleh lipu? Spon satu lagi. Mana ada bug? Yang ni ekor lain kan? Apa dia bro? Mana ada bug kau? Juga aku tengok ruang desa banyak-banyak lalu. Ya, yeah, bug sebenarnya lalu banyak kali. Kan? Tu yang mana ni? Medik. Ya, ilah. Tekawai. Biar aku tunggu hospital. Tanya, tekawai. Betul? Baik kunci. Dah. Aku dah full mood dah kata ni. Icerah. Oh, faham ah. Kawan saya mati, doktor. Doktor, kawan saya mati, doktor. Doktor. Doktor, kawan saya mati, doktor. Ah, spawn you lah sini. Si. Tech scientific. Oh, saya kira macam promote ni. Pergi macam promote ni. Ya, yeah, jap. Aku tengah pakai skincare. Okay, baik bro. Bang. Ha. Tempang boleh? Tempang apa? Mantas saya. Kereta kawan saya punya, bang. Ya ke? Ha, pasal lagi satu kereta, 2-seater. Boleh, bang. Boleh. Nak hantar mana, bang? Hantar mana? Hantar saya kat Paki mana-mana. Bak, abang nak tanya sikit boleh, bang? Ya. Ni jujur ikhlas, abang jangan terasa . Ha. Ada nampak muka saya macam taksi ke macam ni, bang? Sikit lah. Okay. Sikit. Boleh. Ha, boleh ya? Tapi ya, bang kan, saya nak cakap sikit lah. Boleh tak? Mereka tak, bang? Boleh. Cakap je. Okay. Saya. Saya, ya. Sikit. Tinggal di kelakar tu. Tinggal di kelakar tu. Apa nak saya, kami hantar, bang? Ya. Muka kesian dia menangis-nangis ni ikut saya. Sabar jap. Si, bangun si. Siapa nama dia, bang? Nama dia Ibrahim. Ibrahim Movie. Haah, uish. Susah pun pula, bang. Uish. Duduk kat atas tu.
saya faham, saya faham. Baik, kita kerja tadi. Waktu saya kena nak kau. Baik, kau tekan ni. Ni, Ibrahim. Tekan time skill tu, time skill. Time skill tu. Jom. Ini kalau sikit tak ambil dia tak tahu lah. Itulah pasal. Boleh je nak bayar. Bayar. Benda kosong bang. Bayar. Kepala yang terkeluar macam tu pecah aku punya semain depan. Dari abang saya sengaja pun tak. Kepala macam Mak Maslan. Kita macam pernah dengar lah suara abang. Tekara je lah bang. Tekara je lah. Ekor real ke ni? Ya, ni ekor kedua. Ekor pertama saya kena baik. Kau hantar mana? Ibrahim dengan ni, Meon. Meon. Tak garas je. Tak garas je boleh? Kau ambil, boleh. Kau ambil garas atas ni? Asal kau ambil garas jauh sangat? Itulah. Dekat S bang. Bang, tekan X sebab kita orang tembak. Tekan X sekarang. Tekan X. Lari tembak. Surrender. Sekarang. Tekan. Kau ingat aku taksi? Aku ni. Aku tak reti macam mana. Tekan T. Engkau boleh pula kau buat aku ni macam muka Grab car. Ah, tahu kau boleh gitu. Kau takkan buat kat depan kereta aku. Kereta aku. Belakang sikit. Belakang sikit. Kau jangan cabar kemarahan aku, okey? Nyawa kau ada berapa? 100 kan? Okey, E surrender depan aku sekarang. E surrender. Cepat. E surrender. Aku kecil besar, kecil besar siot tengok kau ni. Memang lah, kereta tadi lagi digelang. Haa, duduk nak naik lah. Rapat, terbeliak pula aku punya pinggang tu. Isteri. Betul. Jangan bergurau. Tengah S tu. Jangan gurau. Kita tak boleh gurau ni. Kita tengah serius. Tengah serius. Haa, ni tengah serius ni bro. Surrender. Kau tengah S lah. Okay, pandai pun. Kes. Sabar. Janganlah dalam badan kau ni rakus aku tembak kau ya. Tak, saya boleh legitkan dengan abang. Legit? Bank dengan cash saya. Tak ada apa pun bang. Tak ada apa, tapi ada. Kenapa macam kau ada lagak macam ada apa-apa kat sini? Okey. Sekarang ni, aku tanya kau satu benda. Kenapa kau ni nampak muka aku macam taksi sekarang ni? Tak, kau tengok muka diorang ni? Tak ada pun bang, sebenarnya saya ialah dalam ni kan orang cakap boleh bergurau sender. Kenapa saya nak bergurau dengan tak, apa? Tak, kau ingat muka kita orang ni bergurau ke? Bergurau! Okay, sekarang ni aku tanya kau, Kau ingat apa? Kita orang ni sama macam orang lain boleh bergurau sebab kita orang ni serius lah! Betul, aku setuju benda tu. Faham? Kita orang tak ada masa nak bergurau. Kita orang ni budak-budak pustakaan. Kau ingat nak bergurau dengan budak-budak nakal lah. Kita orang ni budak-budak pustakaan. Nak bergurau, kena bergurau. Ikut cara lah bro. Ikut cara lah bro, tempat. Kau nyanyi sekarang lagu Ikuan tu. Yarok. Tak nak yang macam tu. Bukan yarok. Yang rock. Itu bangang. Yarok. Yang rock. Saya cari ya. Bukan macam tu, dia macam ni. Basah ikut dia. Eh, tanggal baju. Baju tanggal. Tanggal baju sekarang. T-slash shirt. Laju. Tangan seluar. Kalau seluar macam mana? T-slash pen. Pun tak pandai. T-slash pen. Bohong, saya buat tak boleh pun. P-A-N-T-S. God. Aku bagan betul lah. P-A-N-T-S. Kau tadi duduk garang-garang. Bosa. Love. Apa ke benda siap? Kau ni memalukan kaum lelaki. Kau jangan memalukan kaum lelaki boleh tak? Nyamun kau apa? Nama saya Osman Cicak. Tak, nyamun kau berapa? Gampang nama bukan kau, nama kau. 62. Okay, ni aku tanya kau satu benda ni. Kau berapa lama dekat BRP? Berapa lama? Semalam bang.
baru semalam. Kau tahu eh, tak? Terangkan sikit eh F4 time circle tu. Time circle. Ha. Cepat nyanyi. Apa dia? Abang ni tekan-tekan lah. Sabar jap. Saya kau berlawan pula kau eh. Berlawan. Cepat. Okey, dengar ni cakap aku. Aku tanya kau dulu ni. Kau baru masuk kat sini tau. Surrender balik. Siapa suruh kau bangun ni? Eh, okey. Sekarang ni aku tanya kau satu benda. Nama kau siapa? Kau suka bangun kan? Nama kau siapa? Orang suruh duduk tu. Duduk je lah. Nama kau siapa? Nama kau siapa? Mengada-ngada nak bangun. Nama kau siapa? Saya bodoh lah. Nama kau siapa? Jangan cakap macam tu. Nama kau lah abang. Abang memang macam saya macam tu kan. Saya nak buat macam mana. Nama siapa? Nyanyi. Tak dengar suara aku ke? Pasar Ikuan di Putrajaya. Sabah Kadi Ababu ya. Yeye mana yeye? Yeye. Okay, sekarang ni aku tanya kau. Nama kau siapa? Nama saya Kumis bin Nipis bang. Kumis bin Nipis. Okay, satu benda aku nak cakap dengan kau. Kau tahu bang tak siapa gangster dalam ni? Saya tahu bang. Siapa? Abang. Siapa nama gangster dalam ni? Paling kuat dalam ni? Abang. Semua orga-orga tunduk dengan nama seorang ni siapa? Abang. Siapa nama? Siapa? Siapa nama abang? Apa ya, tanya boleh. Tanya. Tak introduce tadi. Tanya. Benda boleh tanya. Nama abang apa? Osman Cicak. Kau faham? Osman Cicak. Kau tenang balik dalam otak kau. Okay. Kalau kau jumpa Osman Cicak, kau jangan buat macam tu lagi boleh? Tanam. Boleh tak? Boleh tak? Abang ni dah tembak ni mampus lagi. Dengar ni baik-baik. Dalam negara ni semua orga tunduk dekat aku, kau faham? Tapi kau boleh pula ranggi tadi suruh aku lantar-lantar kau. Kau ingat aku apa? Aku bibi engkau ke? Kau kena ingat kau ni bibi kau. Nama aku panjang bro. Panjang. Panjang pendek. Aku dah panas betul ni. Aku geram. Nak kasih habis ke? Janganlah abang. Nak kasih habis ke? Janganlah. Okay lah. Bukan aku. Abang ting saya. Bro, kau ting. Salah ni. Sekarang ni aku ini ngatain. Salah. Baik. Ambil abang. Asal suara kau tak kena. Kau on off kali, on off kau punya ni. Tak nak, escape dia terlepas. Memang tak cakap ke apa? Ui. Nah. Tak dengar suara kau ni. Test. Dengar tak? Hello. Hello. Dengar tak? Dengar. Baru dengar. Okay. Salah orang ni, kau salah orang. Nama kau siapa ni? Kobis. Kobis. Kumis PDP. Kau tengok dia. Ini aku ajar kau satu benda, Kumis. Walaupun aku sakit hati dengan kau, Kumis. Tapi ada orang aku lagi sakit hati, Kumis. Oh ya ke? Apa sekat dengan dia ni? Ya, yang mana aku anggap lebih daripada itu. Tapi hari ni dia talam dua muka depan aku. Aku bayang kau punya ni tadi, Osman. Miss, kau rasa aku kena buat apa ni, Miss, kat dia? Saya tahu. Buat apa? Abang masuk kereta sekarang. Saya masuk kereta? Jom. Kita bawa dia pergi puan jumpa polis. Engkau ada pistol tak? Saya tak ada apa bang. Okay, sekarang ni masuk semalam. Ipan. Kau pistol semua telah dirampas. Okay, kau pistol faham? Dah semua. Okay bang. Sekarang ni kau e-surrender. Boleh. E-surrender. Kena rampas kan? Kau buat sekarang. Kau buat. Okay, kau settle kan? Okay? Kau is render sekarang. Okay, sorry bang. Tak ada orang tengok. Kau tim aku. Kau budak aku sekarang. Kau is render. Kau is render sekarang. Dah kena rampas sekarang. Kena rampas is render. Okay. Sekarang ni kau buat apa benda kau nak buat dengan dia? Macam mana dia buat kau tadi? Salah. Jap. Kau balik. Sorry bang. Buat E/BARK. B-A-R-K. Sekarang. Aku cakap sekarang lah. Bagus. Ni aku dah. Okay, lagi suruh. E-BARK. B-A-R-K. Slash E. Slash E. Lepas tu? B-A-R-K. B. Terus lu abang. B. B.
B untuk bola, okay. A untuk apple, R untuk Ronaldo, R untuk Ronaldo, okey. K. Okey, enter. Lepas tu enter. AJ enter macam mana bang? Tak payah. Ha? Tak payah, tekan je enter tu. Oh, tekan enter je lah kat keyboard ni. Oh, tekan enter je. Bagus. Tak bang. Satu tekan cancel bang. Sekali bang. Okay, semula. Ejaan dia. E/E. Slash bentuk dia macam mana bang? Slash bentuk dia. Slash yang dulu dalam row O tu. Tak betul. Slash bentuk dia palang, macam mana? Palang. Palang? Palang macam mana? Okay, dekat tanda soal tu kan. Kau banyak main, Gaipan. Aku tembak kau ya. Okay, sekarang ni. Okay, go. Buat kerja, aku tengok dapat lain. Dia bangun lah. Bani kenapa? Dia bangun sendiri, bro. Bang, dia bangun sendiri. Okay, is surrender. Okay, dah tu. Tu ada. Tu dia elok. Tak, dia memang dah bangun sendiri, bang. Haa, dia bangun sendiri. Okay, sekarang ni kau buat apa kau rasa nak buat ke dia? Aku nak gun kau, aku nak duit kau, segala benda aku nak. Okay, kau apa? Boleh bagi ya? Kau boleh bagi tak boleh bagi ni? Tanya dia, garang lagi. Kau boleh bagi tak boleh? Si bullet aku ada satu sepi ni. Garang lagi, tak kisah pasal bullet tu. Garang lagi. Apalah, saya ni memang cepat memaafkan orang. Kau tak boleh macam tu, tu dah kena gampas. Kau ingat apa? Alamak, terbalik lagi. Kau ingat biasa-biasa dengan aku ni? Kau minta apa yang boleh minta? Kau minta apa boleh minta? Aku minta. Betul. So, okay, it's render. Mana boleh dah abang ni macam ni? Dua-dua. Cepat. Dua-dua, 1-0. Hei bang, kau ni main banyak ni, aku tembak kau ni. Aku tembak kau. Tak, abang apa ni nak duit ke? Duit, 2-2, 1-0. Lah, dia ni, saya nak bagi macam ni dah duit tak ada. 2-2, 1-0. Kau minta duit apa ni? 2-2. Jom, kerak. Jaman. Jom. Oh, apa ada tu? Dia tepak kan. Tengok kan. Mana Iman? Pulih, man. Man, naik. Mana Iman ni, man, pulih. Pulih. Cepat bodoh. Pulih, bodoh tu. Mana pulih gila? Mana ada gila? Bodoh tu, belakang. Bukan gila. Iya. Mana pulih? Iya. Mana bodoh tu dah mati dah? Dah mati gila tu, kat tengah-tengah tu. Mana? Okay, memang kat bayar je, jom. Aku dah cakap dah semalam. Alamak, macam mana boleh ada polis? Engkau ni lah, pergi bunuh dia. Lajik bodoh, minyak banyak gitu. Lepas tak lagi benda ni? Buat kau jangan serius sangat. Membodoh memang gampang. Memang kau ni memang betul-betul. Betul-betul.
Aku belah lah, tak kata lagi. Engkau ni memang gampang betul. Diam. Ya, kau buat buku simpan kereta sini buat apa? Gampang nyungguk lah kereta tu gila. Polis mana? Oh, dia cakap feedback. Dah pasai, dah pakai dah. Tak lagi lah, saya dah pakai lah Muhammad. Osman. Ya. Kau pakai seat belt tadi? Aku pakai seat belt lah, gila. Tak tahu tiba-tiba boleh terpelanting macam tu. Okay. Aku dah cakap dari polis. Seat belt dah los. Sekejap pergi, dok, pergi klinik terus. Anis tadi so sweet duduk atas riba. Itu lah masalahnya. Eh, kau jangan lupa tau, ajar budak tadi buat job kena. Kena kerja dengan polis tadi, tak sempat nak ambil. Kau pergi ni. Yang mana ni, yang mana ni? Pergi klinik, klinik. Mana orang tadi, orang tadi budak tu mana? Budak tadi dah mati lah, kau bunuh tadi kan? Kau yang bunuh gila. Oh iya, mati ke? Aku bunuh last tadi, pap aku lasik. Lasik lah tadi, maksudnya dia nak, dah gone lah. Gone lah, ada. Sekejap aku tengok. Okay, tadi clear. Kenapa? Ah, kena bank, bukan permanen. Ada je, sampai 27 hari bulan. Doktor. Assalamualaikum. Ni kawan saya. Dino. Tak makan. Awak buka kasut awak. Ni kat kasut saya. Sarah. Ya Allah. Sarah tak punya. Kiki. Sarah. Osman ni. Ya Osman. Tak makan. 1889500. Sarah kerja ke? Ya. Sarah nombor nak. Osman nak nombor Sarah boleh? Tak nak, nanti ada orang marah. Tak, mana ada. Osman tak ada siapa-siapa lah, Sarah. Weh, takut ada orang marah ni. Fikir bukan masak-masak lah. Ibu. Sarah. Bayar dulu. Fikirlah masak-masak. Bayar dulu. Sarah bagi nombor dulu kat Osman. Buat Osman bayar. Bayar dulu nanti. Fikirlah masak-masak. Osman. Okay, bagi nombor dulu. Betul Osman. Kadang-kadang manusia ni depan-depan je baik. Dan belakang-belakang. Osman. Sarah, cepat lah Sarah. Okay, Sarah. Share lah Sarah punya kontak pula. Aduh, habis dah nanti Sarah kena marah. Sarah kena marah siapa? Pak Nur Osman dia. Mak siapa dia? Itulah bahaya ni Sarah. Saya macam siapa dia? Siapa dia? Itulah, saya... Bahaya dulu, bahaya dulu. Siapa Pak Nur Osman? Bahaya ni. Kita balik, Sarah Osman tadi sini kan? Berapa ID? Itulah, dia kan memang kita takut kadang orang tu ada partner. ID Sarah apa? Ulang Sarah? ID Sarah apa? 1889. 1889. Oh, baik. Tapi kau saya baik sayang. Kawan saya baik tuan. Siapa cik puan dah? Saya ni baik, dia single lagi. Apa dia? Saya tertemu lah, storage pantai. Saya terlebih bagilah. Ya, saya tak nak pulangkan, terima kasih. Tak nak, awak jaga diri kita buat makan semua dulu, okey? Awak. Tak nak. Awak. Tak nak. Oh, sekarang awak jumpa. Tak apa, saya akan buktikan satu hari nanti. Awak akan jadi milik saya, okey? Saya dah dapat ni. Saya akan you know putus. They are reality. Eh, bro, kau tak baca kau bro. Siapa bro? Awak, okay baik jadi diri, okay? Awak, saya call. Datang balik. Alam tu pergi atas main besar. Apa? Saya nak suruh awak cakap dengan seseorang boleh? Cakap apa ya, tak nak. Dengan seseorang ni. Tak nak. Di
jom mahalnya dia ni. Tak pula ada 2 bilik merah kat situ. Alah jom mahalnya dia ni. Kau ya, kau tak angkat. Saya dah ada pana. Putuslah. Tak mana, boleh. Mana dengan Osman? Aduh dia tak angkat dah. Eh kau tahu dah perempuan ni tak angkat jom mahal lah dengan aku dia ni. Tak ingat kau buat apa kat atas. Buka kasut awak. Awak buka kasut. Nama siapa ni? Buka kasut, buka kasut. Mana budak tadi? Assalamualaikum. Bye Sarah. Sarah. Bye nak. Bye. Yeah. Bye. Jaga diri. Nanti saya call awak Okay bye. Love you. Eh ajik lah. Dia tengah ajik Ajik. Jom. Dah ajik ke? Ah jom. Dia dah menumpas lah. Jom kita nak gemar besar. Kau bawa aku tak nak bawa. Asal? Aku tak pandai bawa gitu. Aku tembak, aku bagi tembak. Dah siap ejek ke? Tak ada ejek gitu. Buka pintu lah. Dah. Hanya jangan lupa kawan Syiri tu. Kenapa tak ajak budak tadi kena? Tak asyik dua cerita. Bro. Ya bro. Kamu macam kau tu. Tak ada kawan ni. Jom pergi dong. Ajak kita ajak diorang je pergi. Boleh jom. Kita kenal siapa kita ajak pergi. Boleh jom. Kau rasa siapa tengah bayang besar? Ada tadi. Tapi ada lagi ke? Ada tengah-tengah ni. Tengah-tengah. Dia tengah tu bayang besar aku. Dia tak hantar lagi tu. Tak hantar lagi? Betul? Betul. Kau pergi tengok dulu dekat balai polis. Okay tu. Dekat bayang besar. Bayang besar. Tengok. Ada lagi tu, basuhlah mas tu Osman. Uish, sabar. Nak putih kan? Nak handsome kan? Pakailah skin tea fit. Kalau skin tea fit tak jadikan saya duta tak tahu lah. Duta skin tea fit, Muhammad Kekenda. Saya nak ada kat billboard ke muka saya? Boleh tak gua? Dapat tak rasa realisasi ke benda tu? Muka saya sesuai. Makan cipit belum, boy? Dah. Dah. Eh, muka saya sesuai lah duduk kat billboard. Kau gini ni? Bemsah? Oh, Bemsah. Oh, pergi mancing. Sesuai, confirm Sherry merajuk. Sherry? Saya tak ada ikatan dengan siapa-siapa lah korang. Jalan depan ni, jalan ni. Bobby. Wah, dia tak boleh lawi. Itu? Siapa? Kita jalan-jalan depan tu boleh? Kita jalan-jalan depan tu boleh? Pakai sini? Mana tak boleh. Oh, tak jalan jalan depan tu? Tak boleh. Oh, iya ke? Boleh? Tak boleh, nanti tembak. Oh, iya ke? Haa. Tak kita jalan kaki? Tak boleh. Kenapa? Cuba try. Oh, tak payah. Tunggu dia nak siap tu. Haa, nak siap tu. Kita dua orang je aje. Buat tak tahu. Cek bonet dulu nanti. Kenapa? Cek bonet dua orang dulu baru kita ejek. Cek bonet siapa? Cek bonet kereta barang tu lah. Asal? Mana tu ada barang-barang baik? Tapi ada ATM ke? Ya, kalau terkunci macam mana? Ya kita tak tahu lah, kita try dulu, kita try check dulu. Tak boleh. Tapi ada polis tu, ada polis tu. Tak, nanti polis tu pula. Oh ya. Yeah. Lori diorang tu slow je, lembab. Okey.
satu-satu kereta eh. Ha, satu-satu kereta. Ada peluru pun okey juga. Ada peluru. Ya, mana tahu ada kereta diorang ada peluru ke. Faham. Siapa yang tengah buat bim besar eh? Kau tengah simpan dong. Ha. Okey, tengah seorang lagi. Tekan sikit lah. Siapa yang dia dah berdepan ni? Lalu depan ni. Jaga peluru hendak pengantaran serangan hendak nampak. Ha. Serangan hendak pergi kita tu. Si. Ada counter training nak? Tak jualkan dah curi kita dia. Kita dua je. Langgar. Langgar. Buat fun-fun sebab nak seronok dia. Oh, okay, baik boleh boleh mari. Tapi kereta dulu kita check bonet dulu. Kita check bonet dia ada barang tak? Oh, kita check dulu. Sekejap tunggu dia lalu depan ni dulu. Dah kita pergi dah. Okay, dia gerak dah. Okay, dia gerak. Satu kereta. Dah, jom. Ada yang pengsan lagi ke? Tak ada. Ada. Habis. Tak ada awak. Nama awak siapa ni? Nama saya Dr. Stella. Ya, Stella. Jom. Tadi barang. Tadi barang. Jom. Siapa call aku ni? Ready belum? Jom lah. Hello, ada jual kereta ke? Ada. Duh. Ada. Kenapa tu? Kereta apa? Silvia. Berapa bang? Benda polis banyak. Seribu pula. 140. 140 lah. Full mode semua. Full mode? Haa. Ah, tak apa, nanti apa-apa saya call lah abang boleh. Okey. Macam lambat ni kau ni. Tak tahu lah, sempat tak ni. Kau pun lambat gila. Cik, aku dah sempat spam shit yang laju. Ni nampak laju sekejap. Dah sampai dah gila, dah sampai. Tu. Boleh. Tempa dah sampai gila. Buang masa ni. Tak asal ke tak tembak je? Buang masa lah. Kan boleh pun. Ya. Apa kita polis naik motor tadi tu? Nak? Boleh tembak je? Haa, tak je lah. Pasal dia payah dia kejar. Kau lambat. Boleh tembak-tembak? Tak, polis. Tak, polis yang naik motor tadi tu. Yang polis ramai tadi. Kat atas tu kan? Haa, atas tu. Dia tembak. Lambat dah, tembak je lah. Mana aku tahu boleh tembak. Tu. Oh, berlumba. Oh, berlumba. Berlumba. Kerja tak nak, berlumba nak. Duit nak. Oi, tepi. Kami tengah training ni. Kami tengah training ni. Kerja tak nak, duit nak. Oh, awak provoke saya eh. Kerja tak nak, duit nak. Gila. Ni buat pasing. Ni pertengah buat sini join the racing. Celur motor poli. Celur.
Kau semas tu. Sekejap. Orang atas ni orang berperang. Orang tumbuk lah. Mana? Ya, ada? Ada yang cepat yang lama. Dia cepat yang lama. Aku nak lawan dengan orang sekejap. Sekali. Ada ke orang? Ada. Tu atas tu. Aku tak ada lah. Aku nak lawan dengan orang. Aku menang ni dapat 2,000 ni. Duit kena apa? Oh sikit eh. Kibat tu. Sini ya? Oh depan tu. Dia memang pakai macam ni kan? Haa, saya memang guna ikon ni. Ada orang ke? Ada, kau relax aku tahu lah. Haa tu. Oh, ada. Semang kereta dulu lah. Haa, semang kereta. Berhenti. Kawan, satu. Jom. Doktor ID berapa, Doktor? Macam terorang lah. 4x1 tu, apa boleh buat tu? Kalau kat game flag, dia tak mention je. Game flag dah habis. Dah sebut abang bot kan? Okay, sikit lagi. Thank you, bang. Okay. Siapa ini sih? Jom. Oh, jom fight dengan saya boleh? Awak? Oh. Awak? Ya? Yeah. Jom fight dengan saya? Eh, tak, saya tak. Habis tu awak tengah siapa? Apa-apa tengah siapa? Terus saya teman orang je. Teman siapa? Tu. Boyfriend awak? Tu. Tu yang maju hijau, yang down tu. Boyfriend awak? Aduh, macam mana nak boleh couple dengan dia? Tak lemah. Lemah tu. Dah lemah. Oh, ni awak couple dengan saya ni? Power pun power. Saya kenal Syed Osman. Nama Syed Osman. Osman cicak eh? Ya. Yeah. Tak apalah. Saya tak nak lah. Apa je lah. Tu. Kenapa jijik sangat nama saya? Tak. Setia pada yang satu. Ya. Yeah, Allah. Setia pada yang satu. Dah. Tak payahlah setia. Setia dengan lelaki dah jua. Setia dengan Tuhan tak pula. Ini siapa Anjay ni? Bukan. Siapa ni? Ha? Guru, siapa ni? Siapa? Siapa nama? Abdul. Abdul, jom. Ha. Ya. Eh, doktor, jom. Doktor sekali. Tumbuk sekali. Jom. Jom lawan. Tumbuk sekali. Jom lawan. Apa dia? Jom lawan. Lawan. Eh, doktor, ni doktor. Ya Allah. Micah macam lawan Micah. Micah mana? Ya, doktor. Ya, saya. Saya panggil awak. Nama awak siapa? Dr. Stella. Oh, Dr. Stella. Banyak yang nama Stella eh. Bro, nak buy one bro? Jom. Berapa bro? Saya pakai mili lah. Apa ni? Ketuk kau? Oh, ketuk tak nak. Sorry bro. Tak berminat ketuk bro. Sakit bro. Jom. 2K eh? Jom. 2K? Ya bro. Ada pedang merah tu berapa guna? Tak ada pedang merah, pedang sama. OC je ni? Ya bro. Cantik. Apa berit? Berapa? 1503. 15? 13.
berapa 2000 lah. Banjak apa? Kita dah lawan banjak. Thank you. Berapa bang. ID? ID tu. 1557. 15. Dr. Spela, Dr. Spela ada boleh ambil eh? 1557. 1557. 1.5 eh. Ah betul. Dia perlu tu sendiri pun. Jangan lewat dia. Okay lah. Baik korang, I love you. Saya gerak dulu eh. Saya dah end live dah. Nak keluar pula. Bye.